كيف 50؟ يجي فين؟ اوه ada ya؟ Harara؟ Harara 50. Wow, 50 derajat, very hot. Very hot. So, Haji. Masya Allah. Mina Jumrot, 50 derajat tuh. Masya Allah, tabarakallah. Insya Allah, Haji Mabrur, insya Allah. Kulu nasuf. Mara ta'ab. Sanat Haji. So, min fukaman Jumrot. Haji. Pak Ustaz, sini. Pak Ustaz. Assalamualaikum. Ya, Pak Ustaz. Kakak bolehlah, Syekh. Halo, barikli. Senang. Yuk, Haji mau di sana. Mau balik nih bawa kurma. Yuk. Assalamualaikum, Syekh. Halo, barikli. Pak Ustaz, ada Syekh. Gila ada Syekh. Lama ini, Wak. Masya Allah, Syekh. Haji. Ini mina jumlah. Haji. Ziarah. Taxi. Ada.